Imam Ghazali suruh buat banyak-banyak. Yang pertama tadi is istighfar. Yang kedua maklum kena buat hari-hari pada maklum solat sunat taubat. Tak cukup dengan istighfar tu, Imam Ghazali kata sunat taubat kena buat. Sebab apa dia? Dosa kita banyak. Siapa tak ada dosa dalam hidup ni? Cuba angkat tangan. Dia boleh angkat tangan, ustaz, saya tak ada dosa. Perah. Dosa dengan laki, ha. Nak keluar mai dah kuliah tak ni? Dia duk panggil suruh bencuh kopi, bencuh teh. Yang menatang ni pun tak suruh. Mula. Contoh. Dengan duk marah pula. Dia kata, ustaz ni kerja kata korang mana? Saya tahu, saya kata nak terkena-kena. Ha ni menatang ni meh. Tu makna daripada masa ada cukup. Ha? Saya ni tak lama nanti tuan-tuan boleh buka sempadan luar negara ni. Depa nak ajak saya pergi ceramah di Amerika. Baru ni jumpa. Nak ajak pergi ceramah di Amerika, apa ni tak minah nak nak Amerika. Lah, orang besar ni nama tempat tu saya tanya depa tempat tu. Nama dia Taikambatsu. Sebelah dengan Taikambatsu. Ceramah Amerika malam malu. Yang boleh ceramah mereka tu kawan tu, dia cerita dia pergi ceramah dekat rakyat Malaysia dia mereka. Kali ceramah balik main duit Malaysia RM36,000 dia bayar. Dia kata aku mau dapat kuliah bulanan, tak pasal sekali aku pergi. Ceramah kot Malaysia alamat kaya maklum eh. Kadang pergi ceramah dah lah tak bayar, suar surat sumbangan pula. RM36,000 Allah, dia pergi ceramah. Orang pun tak aman dia ceramah tu kat 30 orang lebih ya. RM36,000. Seorang seribu boleh bayar. Maklum kalau boleh buat lagu tu ni tabung seriti ni. Lepas jalan, main mengaji seorang seribu. Siap sekolah ni lama dah. Ni tiga kali main haram tak siap ni. Pada 20 kali main pun tak siap. Ada buat tu buat bangla. Kuih tua nampak tu nampak muda sikit. Maklum, dosa kita banyak. Tak cukup nak cover ni maklum. Tak cukup dengan hanya istighfar, astagfirullah, solat taubat. Tu nombor dua. Nombor tiga. Sejam lah. Sekiri. Boleh? Ni nak matik pula. Nombor tiga. Imam Ghazali kata, yang pertama kena banyak banyak kena buat apa dah? Is? Ha. Maklum tulis balik pergi kongsi dengan Pak Long. Balung-balung biasa lah. Buku tak bawa dia bang. Sebab mereka kuat mengapai. Tapi masalah mereka kuat mengapai. Dia kuat lupa lah tu masalah. Keluar dari rumah apa pun tak bawa. Dua biji peluru satu pistol tu lah kan. Saya tahu dah kelaku orang mengaji ni dia tahu. Maklum-maklum ni mereka haji menulis. Tulis. Abak paper tulis. Kuat menulis. Korang baca lah tu masalah. Tulis. Mai bulan depan. Abang menazamah tulis pula. Saya kadang-kadang duk pergi kuliah menteri mak. Saya duk teh lagu tu. Okay, ada enam benda. Pakat tu tulis. Saya kata tulis apa? Minggu lepas tulis dah. Dia berkali kawan dia. Dia kata tulis dah minggu lepas. Tanya apa kawan yang ambil zaman yang kuat menulis. Korang baca. Lepas kali buku tu masuk syurga tu pada kita. Tak kerja tulis dia. Dia duk ramai. Kita tak ramai. Istighfar. Salat taubat. Yang ketiga Imam Ghazali kata kena buat harian daripada maklum selawat. Sebab selawat menggugurkan dosa, menambahkan pahala. Nak selawat ni lagu mana ustaz? Paling kurang Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey dah ha? Ambil yang asal. Payah ustaz. Panjang. Tu buat lagu bulan Ramadan sallallahu alaihi wasallam. Ingat tak? Kan 2 tahun tak pergi sembahyang. Lupa habis dah. Tahun lepas dengan tahun ni. Tahun ni pun dah sembahyang sat dia bertutup. Ha, 2 tahun dah Pak Long. Harap-harap Ramadan tahun depan ni bagilah sembahyang terawih ni masjid. Cemuih sembahyang di rumah Pak Long. Tambah rumah tu lah ada cucu. Tok Wan rokok dia merangkak masuk langkai. Tok Wan sujud lepas terawih langkai tu. Tok Wan mangkit. Dia pun mangkit. Mangkit-mangkit berdiri ada benda duk tiba-tiba tuju.
Dia cerita Tim. Jujurlah umur 1.5 tahun. Dia duduk diri-diri, dia benda duduk tanduk dia. Dia pun tanduk balik 2 malam Tok Wan tak payah terawih. Senang. Tahun depan mari boleh pergi surau masjid boleh ya? Paling kurang sallallahu wasallam alaih, sallallahu wasallam alaih, paling kurang kena buat, paling kurang, paling kurang. Nombor 4 kena buat apa dia maklum eh? Quran kena baca. Imam Ghazali kata Quran kena baca. Apa dia nak teman kita duduk dalam kubur maklum? Quran. Lu kita duduk pergi tengok. Eh, saya nak abak tuan-tuan. Orang hidup ni Pak Long, dia bukan takat tak teman kita. Kubur kita dia tanjir tambah. Takat-takat dia kambuh tu tak apa. Dia tanjir pula tambah pergi kejap. Hak duduk tanjir tu bukan yang oleh anak kita. Tu Imam kata pegang matan yang gue nak tarik kubur. Tarik tanah. Tarik lepas pun. Tarik-tarik. Tidaklah dia tak teman. Dia buah kita tu dia tak teman. Dia kambuh pula. Tak cukup kambing, dia terajang pula tanah tu nak pergi kejap. Siapa dia nak teman kita maklum? Quran yang kita baca tu lah. Sedekah yang kita bubuh tu lah. Ha. Ni kita Quran malah baca. Nabi kata waman ja'alahu imamahu saqadahu ila al-jannah waman ja'alahu khalfahu saqahu ila an-nar. Faman ja'alahu imamahu, siapa yang menjadikan Al-Quran sebagai imam dalam kehidupan dia, qadahu ila al-jannah, Al-Quran itu akan bimbing dia masuk dalam syurga. Waman ja'alahu khalfahu, siapa yang dalam hidup ni dia tak peduli dengan Quran, saqahu ila an-nar, Quran terajang dia masuk dalam neraka. Nak baca Quran ni. Yang keberapa dah? 4. Yang keempat, yang kelima kot. Selapa nama istighfar, solat sunat taubat, selawat, Quran. Yang kelima maklum weh. Kena tak, kena hafal Quran tu. Yang keempat baca, yang kelima kena hafal sebelum mati ni. Jangan duk syok umur tua Quran berharam tak ada dalam dada. Tengok dia Pak Long umur apa. Alhamdulillah saya kat 70 dah. Alhamdulillah. Allah nampak Pak Long sihat. Ah, cim manis tak ada dah. Darah tinggi tak ada. Alhamdulillah. Kira semua tak ada, tak ada semua. Cim manis tak ada, darah tinggi tak ada, mayang tak ada, Quran dalam dada tak ada. Kata tak ada belakang. Bangga nak tak apa? Ha, mai kawan ni pula semua ada. Semua ada. Lo ni maklum umur berapa maklum? 60. Kita ambil setengah daripada 60. Apa dia? 3. Apa dia setengah tu Ustaz? Umur 60 tahun ada tak 30 surah dalam dada? Ha. Tu pun nak lepas nak mati. Maklum lega dah tak eh kalau mati mau rasa lapar dah. Awak anak-anak menikah habis cish hat tu ya. Dia kira anak menikah habis dia mati pun tak apa. Kacau maklum. Ni kata kalau semak mbak mati ni kacau, bukan tak kacau, kacau. Ha maklum. Umur lah 70, setengah pada 70, 35. Ada tak 35 surah dalam dada? Kacau. Kacau. Malaikat dan belah dada ni ada tak 30 surah? Juih amma berharam tak apa. Kacau. Lama mana duk baca Yasin? Yasin berharam tak apa. Lama mana duk semayang pagi Jumaat subuh? Duk dengar tu imam baca surah sejadah. Surah sejadah pun pakai sudah tak apa. Ha. Oh, yang ustaz cengih kan ni dah sembah mak mati. Kenapa suruh bagi sembah mak mati lagu ni lah kena ceramah. Mai pula nanti cerita bab nikah dua. Saya cerita bab nikah dua. 3 jam pun seronok. Sembang. Berani tak berani nak buat dua. Dia ubat kuat dia pun jual. Belum ubat berani mana dia jual.
Orang tak ada kuat haram tak berani nak buat menentang apa? No maklum no? Macam tak menangkap ni pun. Mau tengok dengar ceramah oleh Rasul ni tiap-tiap tahun. Kena buat sunnah Nabi, kena buat sunnah Nabi. Lagi nak menikah dua tak pergi. Ada kata banyak lagi, subuh haram tak main. Anak nak menikah dua, dia kata. Betul juga ke dia pun. Maklum, sembang mak mati lagu ni lah maklum. Ni tak cerita lagi sakaratul maut, tak cerita lagi hadut dalam kubur, tak cerita lagi syuja'ul aqra, tak cerita lagi. Nuh anak sembang ulak dalam kubur tu. Sampai dalam setengah kitab kata, besar mata ulak tu, sama besar dengan bukit Uhud. Jangan duk sembang tu lagi maklum. Beranikah nak jumpa dengan ular tu? Ular ayak pun orang takut. Ha. Balik-balik rumah maklum, tata depan rumah terung selah duduk panggung tak gini. Na'udzubillah min zalik. Berani depan terung selah. Tu yang berani dengan ular dalam kubur tu, berani pula. Saya minggu lepas, minggu sebelum tu, ulak terung selah panggung depan saya. Saya jekah tunduk. Ilmu tu nanti saya boleh bagi. Ya. Ni cerita betul kat ceritamu. Saya nak main mohon tentang apa kat nakal. Eh. Saya nak main mohon lebih tempat lain. Nakal saya tak mahu. Semua. Dia panggung depan saya. Saya tampak sejekah tidur. Kat mana otak? Taman ulak perlih. Ulak tu duduk dalam tangkap lah. Lalu-lalu kita bayar kat 14 angit, dia panggung kerajak orang kata dia ni, dia treh-treh. Tampak sangkak tu jekah tunduk. Dia duduklah sangkak, mau lepas sangkak saya pula kaya malu. Tu baru tedung selak. Nu yang Amrani nak terima ulak dalam kubur syuja'ul aqra tu. Hadut tinggal sembahyang Amrani pula. Maklum, ni tak cerita lagi maklum lagu mana mangkit di padang mahsyar. Ni baru cerita persiapan nak mati. Tu yang Nabi kata, aqyasun nas aksaruhum zikran lil maut. Orang yang cerdik dalam hidup ni, Nabi kata, orang yang paling banyak dalam hidup dia ingat benda mati. Ni orang cerdik. Orang yang cerdas yang selalu ingat kepada saat kematian, mempersiapkan kantungnya dengan amal saleh. Ini orang cerdik. Orang yang cerdas itu siapa? Orang yang cerdas itu orang yang mempersiapkan dirinya untuk bertemu dengan saat kematian, lalu dipenuhkan kantungnya dengan amal saleh. Ingat mati buat amalan. Ingat mati buat amalan. Ingat mati buat amalan. Ni kita baru cerita persiapan nak pergi mati. Tu saya kata tajuk ni panjang. Mau nak cakap lama. Ni sejam lebih dah. Ada kenuri dia berkata kan? Ada kenuri yang ni kan? Di antara kezaliman membiarkan makanan tu sejuk. 3 minit lagi boleh? Ni saya baru cerita ni, kita hidup kena buat persiapan. Saya tak mau cerita mati lagi. Duk cerita mati ulak tu kita pun duk nengak-nengak. Allah, Allah, Allah. Amalah haram tak ada nak buat benda tak apa. Semua nak mati, tak ada siapa pun nak hidup. Hak tua mati, hak muda pun mati. Syarat mati bukan tua. Syarat mati bukan sakit. Jadi kita saya alhamdulillah muda lagi ustaz. Syarat mati bukan tua. Ramai mana dalam masyarakat yang anak-anak mati dulu pada mak bapak. Kalau syarat tua mak bapak nak mati dulu. Syarat sakit yang bukan syarat mati bukan sakit. Ramai mana hadut sehat elok-elok kena COVID meow. Bapak dia tu kat 40 tahun duduk lumpuh. Ha, tak piak dia ambil sehat kena COVID seminggu piak. Tidak maklum. Pai mati pun kita tak boleh pergi geng angkasawan tu ada urus. Tuan geng angkasawan.
Nuh hak pakai baju macam kat duduk naik angkasa. Turun buat tu tak guna sekupang kita buat siapa pun tak boleh pergi. Bahaya COVID. Kawan saya duduk sehat elok-elok, orang pula terak. Orang mana terak. Sehat elok-elok, kena COVID. Mula lepas bagi menerak, lepas tu lepas bagi tidur, bola kena jalan. Sebab tu orang suruh cucuk-cucuk dia ketegak buat apa. Allah ni pun. Saya ingat nakal ni tak ada geng tu. Ni pula kok dia yang saya mampan dia disak aku. Saya tak mau duk cucuk-cucuk saya. Tak mau. Awak perlu. Tak ada lah. Dia kata dalam tu ada baby. Botol panjang tu baby nak masuk kok mana. Malu. Dia kata dalam tu ada baby. Botol ada panjang tu. Betul tak? Maklum pergi cucuk tak tu? Cucuk kan? Sini je nak dia bagi jarum balik cucuk di rumah kan dia pergi cucuk siap? Satu maklum babi nak masuk kot mana? Dalam tu ada babi je lah. Hang dengar orang habak, hang buah habak. Tak payah duk sembang lah babak vaksin hang tu Allah. Sekerak pun orang duk balas. Tak mahu. InsyaAllah. Awak. Saya tak mahu benda-benda haram nak masuk dalam badan saya tak mahu. Ini sokok. Benda-benda haram tak masuk dalam badan. Dia kata awak lah rokok Pak Long tu ada buah kurma apa? Masih memang pandai. Cucuk lah. Ni yang lepas suruh cucuk anak buat tiga pi cucuk. Dos penggalak bukan cucuk nak bagi galak. Hak ni pun dia tak faham. Betul dia kan nak melawan. Dia kata kacau tak itu dia cucuk COVID ni cucuk galak pula bukan cucuk galak. Dos penggalak. Naik nama pi cucuk. Cucuk balong saya pun cucuk. Cucuk siap. Ni depa nak buat nombor 3 menyalau tak cucuk. Cucuk cucuk. Cuma masalah lah ni maklum jangan duk dengar ni kena sembang lagi. Masalah Pak Long depa kata duk cucuk menatang duduk kuih panjang. Hak tu masalah apa? Saya kata mau tiap-tiap tahun cucuk pas ni zip duk tampal lutut saya kata kacau. Ni depa nak suruh cucuk tiap-tiap tahun melecak pala bau. Oh tak mahu saya babi. No. Maklum saya dengar dia kata babi yo. Kita cucuk vaksin kan cucuk babi. Lainlah duk pi tu nas duk rojoh babi masuk dalam pala bau. Hatu orang tak pi pun tak apa. Ni hang pun tak tahu sejauh mana kesahihan. Dengar orang habak tu tak pi cucuk. Tak tahu mentaliti orang Melayu ni payah. Kita nak cucuk, saya pun sebelum cucuk. Saya nak tanya dulu apa ulama kata? Apa fatwa kata? Tak cukup fatwa Kedah, kita tengok fatwa kebangsaan. Tak cukup fatwa kebangsaan, kita tengok fatwa Azhar. Semua mengharuskan. Tak ada baca pandai, pi cucuk sudah lah. Kok tu, kok ni, kok tu Allah tak. Kita ni tak doa sudah. Betul. Lah ang lapak. Lapak, lapak, lapak. Tak makan lapak. Awak ang tak dua tak kata doa. Ha. Hai ustaz ni lari tajuk. Mampu ya biar nak kenapa? Dia buat semang pandai. Dah doa juga. Lah ang lapak. Ang dua tak kata doa. Ya Allah. Lapak, ya Allah. Bagilah kenyang. Weh, tak kenyang, ya Allah. Ya, handuk pi ambil kunci motor, pi terajang inko, pi kedai bungkus balik mat. Tak buka, ni ramah-ramah si. Telan masuk, baru dia nak kenyang. Faham ke tak? Macamlah kita berhadapan dengan COVID ni. Lah, hang sakit gigi. Hang pi beli ubat makan apa? Awak lah ubat sakit gigi, tak ada babi. Dia kata, babi ni pun kena telan kau sakit. Ha makan ubat jantung. Tanya ada lah ubat jantung dah babi ke tak? Kau cakap pandai. Kita ni yang ikut cara Nabi ni lagu mana? Islam kata al-wiqayatu khairun minal ilaj. Mencegah lebih baik daripada merawat. Ni kata ikhtiar. Habbatu sauda makan. Minyak zaitun telan.
Doa, baca. Vaksin, cucuk. SOP, ikut. Tu nama dia ikhtiar. Lepas tu baru fatawakkal ala Allah. Faham? Tu orang suruh main mengaji. Dia sembah pandai kat kampung, pusi orang kat daun, kemut orang kat daun, sembah pandai. Hak nu babi, hak ni babi, hak tu babi, hak ni babi. Tu yang hang balik tengok rumah hang tu pula, berus gigi. Ada babi? Ada. Sabun mandi ada babi? Ada. Hak tu tak tanya pula. Ni masalah orang kita ni. Maklum? Yang terakhir. Berapa dah? Saya nak sebab. Lima. Yang pertama, istighfar. Yang kedua, solat sunat. Yang ketiga, selawat. Yang keempat, membaca Al-Quran. Yang kelima, menghafal. Yang keenam, kena buat banyak-banyak dalam hidup ni apa dia? Sedekah. Sedekah. Tahu sedekah? Sedekah ni ada dua. Mau depan muka kawan senyum. Mau depan muka tabung-bung duit. Ha, jangan duk senyum depan muka tabung. Senyum depan muka tabung tu bukan sedekah, tu bongok. Jolok duit masuk dalam tabung tu bukan sedekah. Maklum. Nabi kata irtanim khamsan qabla khamsin. Ingat lima perkara sebelum datang lima perkara. Dua minit lagi. Yang duk usah lagu tu. Dia baju gigi mata lagu tu siapa? Dua minit lagi. Antara yang Nabi kata pada waghinaka qabla faqrika. Ingat lima benda sudah datang lima benda. Ingat waktu hang kaya sebelum hang mai waktu hang miskin. Sedekah. Sedekah maklum. Tidak pernah seseorang itu jatuh muflis akibat bersedekah. Tidak pernah ada orang yang jatuh dalam keadaan kesusahan akibat menolong orang. Tak ada. Sedekah maklum. Maklum ada hajat, maklum sedekah. Maklum ada masalah, maklum sedekah. Maklum ada apa lagi? Nak mati dalam keadaan husnul khatimah, maklum sedekah. Sedekah. Ini enam benda. Semua ada sepuluh. Saya habang enam dulu untuk hari ni maklum. Balik buat tu dulu lah. Duk abang sepuluh kalau haram tak buat, nak tambah. Habang enam ni balik buat tu. Banyak tu benar maklum lah. Tak tentu nak boleh buat ke tak. Mangkit-mangkit lagi maklum. Dah kita duk ngaji ni sampai kebas tak sanggah ni. Betul tak? Hak man ni pula. Semua hak ranum. Mana ada hak muda putih. Semua buah dah ranum macam pokok lah. Maklum tak mahu buah ranum? Tak ranum. Buah pelang kalau ranum maklum. Nak makan bukan nanti pemik galah. Renggar kabat tiga ekor je tu dah buah tu. Main mengaji ni. Main elok tak pergi balik tengok zoram-zoram je lah. Ni dia. Lagu penguin nak beli rumah lah. Mujuk lepas bagi duduk teh kursi. Nak benda ni pun maklum eh balik tak pergi balik buat. Mangkit jalan balik tu balik buat. Hari ni buat. Yang pertama nak istighfar banyak-banyak. Buat maklum nak. Buat maklum. Kena ingat kalau kita malas buat, siapa nak tolong kita kat sana? Saya tak boleh tolong tuan-tuan dah. Ni atas dunia ni siap dia tolong. Tolong mahabak. Sana. Oi. Maklum nak minta pahala kat maklum. Abang main sikit ni tak cukup spot ni. Jadi saya kata kan, buat balik pahala ni puak lah. Buat balik dosa ni berguni. Abang, baiklah, tak cukup sepuk. Ah, dia kira sepuk aku lagi empat puak tak cukup. Dia cukup lawan lah. Siapa nak tolong kita? Istighfar banyak-banyak malung. At-ta'ibu minazambi kamala zambalah. Orang yang bertaubat daripada dosa dia, bersih lagu dia tak nak buat dosa. Yang kedua mak longkok mana sehari malam makcik mayanglah solat taubat tu mak noi dua rakaat. Nak niat lagu mana tak niat cara maklumlah. Ya Allah aku nak main solat taubat dua rakaat kanamu ya Allah. Dah. Kita ni kadang-kadang nak atur ayat betul lari. Ha. Siapa nak mandi sunat Jumaat? Mandi ya pergi tadi. Mandi. Niat tak sama.
pegang cebok. Saja aku mandi, sunat Jumaat, mengikut imam, kan Allah Ta'ala. Dia mandi dengan lelaki dia. Ikut imam tak? Apa nak niat puasa? Na'unawaitu sawma ghadin arba'a raka'atin makmuman lillahi ta'ala. Cerah macam depan. Dia buat teruk-teruk tu pasal apa? Ini masalah kita ni kan dalam mempersulitkan ibadat. Ini masalah. Pi ambil ahmayak. Allah. Ada kenal penyakit wah-wah. Basuh habis dah main duk takbir. Allah, setan main bisik nu. Basuh tangan tak main ke siku. Dia pun angkat bulu ketiak basah. Dia kata aku. Ada sekali saya mengajak dia ustaz. Dia pun tanya soalan tu. Dia kata, pak saya ni ustaz eh. Melencun baju tak boleh mayang ni. Duh, ambil ayak mayang. Dia kata, ada tak amalan ke apa nak pergi? Saya kata, lah ni pak hang ambil kat paik ke kat kolah? Nah, dia kata, ambil kat paik ayak mayang. Saya kata, ayak paik kat payah. Kalau kolah senang. Kalau kolah buat macam mana? Pegang pak hang pergi kejam dalam kolah tu sekali. Angkat, so dia pergi semayang. Duk wah-wah, wah-wah ni apa? Mayang maklum. Lepas tu dah cukup, selawat kena buat maklum. Quran kena baca maklum. Quran kena hafal maklum. Sedekah kena buat. 6 benda ni tuan-tuan balik buat dulu. Sebagai persiapan untuk kita balik ke destinasi terakhir kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi saya rasa cukup sekadar tu, sejam lebih dah. Sejam 20 minit dah. Cukup lah maklum. Mana ikut nak bercakap ni tak habis. Ha, mula kita bercakap.